Maybe. She, Headshot. Double kill. Excellent. I'm gonna keep you in my face. Massive kill. Headshot. Yeah, baby, yeah. Headshot. Boleh buat eh? Ha? Eh, partner viewer tu dia tekan ni ada keluar macam partner you mati lah kat dia macam tu kan. Oh, yang macam yang dulu kah? Kenapa sekarang tak boleh? Boleh? Eh, buat tadi. Ultra kill.
Boleh ping, boleh ping, saya. Smiley ke? Ada? Aku guna ID tu lokoh. Lelet. Ni apa dah sniper aku temukan. Tengok. Apa? Ni air. Tak tahu. Tengok dulu. Jual gitu tu. Get out. Headshot. Headshot. Team victorious. MVP.